الشيطان الرجيم. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُوا عَلَى مَا فَعْلُوا وَلَمْ يُصِرُوا عَلَى مَا فَعْلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُم مَّغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ Wajnatan tjeri min tahtiha alahar khalidin fiha, waniam ajarul amilin. Dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau menganaya diri mereka sendiri, mereka segera ingat kepada Allah, lalu memohon ampun akan dosa mereka dan sememangnya tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Allah dan mereka juga tidak meneruskan perbuatan keji yang telah mereka lakukan itu sedang mereka mengetahui akan salahnya dan akibatnya orang-orang yang demikian sifatnya balasannya ialah keampunan dari Tuhan mereka dan syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai mereka kekal di dalamnya dan yang demikian itulah sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang beramal السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ولمن سار على نهجه واستنى بهده وسنته الى يوم الدين وبعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال عليه الصلاه والسلام سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wa ahlul min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Apa khabar sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian? Moga-moga kita semua berada dalam rahmat Allah dan juga dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bertemu lagi dalam majlis ilmu kita pada pagi ini dalam tanyalah ustaz di TV9. Moga-moga permukiman kita dalam majlis ilmu ini akan membuahkan seribu satu kebaikan insya-Allah. Dan insya-Allah tajuk yang akan bakal kita bicarakan ataupun perkatakan pada pagi yang berbahagia ini selama tiga hari insyaAllah, Jumaat, Sabtu, Ahad. Kita akan membincangkan tentang diskaun dosa. Ya, kita akan membincangkan tentang diskaun dosa. Ha, jadi, kita jemput ha, sedang penonton yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah SWT sekal uh, sekalian untuk sama-sama memeriahkan lagi majlis ilmu kita ini uh, dengan berinteraksi sama ada menerusi uh, Email ataupun menerusi uh, talian uh, apa nama tu yang disediakan untuk tuan-tuan dan puan-puan hubungi kita pada pagi ini uh, untuk memeriahkan lagi bagi uh, interaksi dalam rancangan kita insya-Allah baik diskaun dosa oh nampak macam uh, satu tawaran yang sangat hebat daripada Allah Subhanahu Wa Taala nampak macam uh, sesuatu yang memang uh, kita katakan perkara-perkara uh, yang nak dinanti-nantikan oleh seorang hamba. Kerana apa tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian? Kerana kita semua hamba Allah Subhanahu wa taala mu'arradun lil khata, mu'arradun lil dhunub. Kita memang terdedah untuk melakukan kesalahan, untuk melakukan dosa dan kita terdedah kepada perkara-perkara yang menyebabkan kita melakukan kesalahan-kesalahan maupun maksiat kepada Allah itu adalah memang sifat dan kelemahan seorang hamba al insan la yakhlu anil khata'i wan nisyyan manusia tidak sunyi daripada melakukan kesilapan dan juga kelupaan maknanya ada sahaja perkara-perkara yang kita lakukan dalam muka bumi kita Allah Subhanahu taala ini barangkali kita terjerumus ataupun terjebak ataupun sengaja pilih. Ha, dia ada dua tiga keadaan kat situ tuan-tuan dan puan-puan dan Allah. Kadang-kadang kita memang pilih dosa itu untuk kita lakukan. Itu disebabkan oleh ikhtiar dan pilihan manusia. Ada pula yang berkaitan dengan ha, dosa itu barangkali mungkin kita tak pilih tetapi kita terjebak ataupun termasuk dalam dosa itu ha, macam mana ter ter tu insyaallah kita akan bincangkan dalam ha, dalam perbincangan kita ataupun dalam pertemuan kita. Ah ha, dalam ha, permulaan ayat ataupun permulaan a uh, uh, halaqah kita pada pagi uh, tadi ini uh, kita membincangkan ataupun kita telah membaca uh, ayat Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah Ali Imran uh, ayat 135. Di mana di sini kita nampak Allah Subhanahu Wa Taala nak memujuk kita menerusi bicara-bicaranya, menerusi ayat-ayatnya yang mulia, menerusi ayat-ayatnya yang begitu eh uh, Allah Taala nak pujuk kita orang-orang yang uh, melakukan dosa. Apa dia? Waladzina idza faalu fahisyah iaitu orang-orang yang mereka itu uh, melakukan keburukan, dosa, benda-benda yang kotor, jijik dan sebagainya yang semualah, yang buruk-buruk ni au zalamu anfusahum ataupun mereka menzalimi diri mereka sendiri. Maknanya orang yang buat dosa ni dia menzalimi diri dia sendiri dan dia meletakkan ha, sesuatu yang ha, salah kepada diri dia. Sepatutnya hak seorang hamba ni untuk beribadah kepada Allah, tetapi dia melakukan maksiat, maka dia ha, telah menzalimi, telah meletakkan sesuatu yang bukan pada ha, pada dirinya. Okey, jadi itu adalah dua perkara, orang yang melakukan keburukan dan meletakkan sesuatu bukan pada dirinya, maksudnya menzalimi diri sendiri dengan melakukan dosa. Zikrullah. Ah, ha, tentang dia teringat kepada Allah Subhanahu wa taala waktu dia buat ataupun sesudah dia lakukan dia teringat kepada Allah fastagfirul dzunubihim maka mereka itu beristighfar untuk dosa-dosa mereka wamay yaghfiruz dzunuba illallah siapakah lagi yang akan mengampunkan dosa selain daripada Allah Subhanahu wa taala walam yusirru ala ma faalu dan mereka tidak terus atas apa yang mereka lakukan. Sedangkan mereka mengetahui. Kita terima panggilan sulung pada pagi ini. Assalamualaikum. Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, sila Tuan. Uh, Abdullah Osman daripada Seremban. Ya, sila Tuan. Ini uh, uh, Ustaz. Uh, ya. Ada dua. Kalau kita dosa dengan sesama manusia. Baik. Dan manusia itu pula meninggal. Bagaimana Ustaz? Baik, baik. Okay. Dan lagi baik. satu Ustaz. Uh -huh. Ini saya dah uh, banyak perhatikan. Ada... Ada orang yang dosa dia dengan binatang. Dia sepak oh. kucing tu. Subhanallah. Patah kaki. Subhanallah. Dan tak tak lama lepas itu kaki dia pula patah. Baik. Jadi ini dosa dengan binatang pul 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 pula macam mana? Okey. terima Kata Okay. Terima kasih kepada uh, saudara Abdullah yang bertanyakan satu soalan yang sememangnya sangat signifikan dalam kehidupan kita. Pertama kalau kita berdosa dengan manusia, macam mana caranya dan manusia itu pula sudah meninggal dunia. Sebab itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah selagi mana kita uh, berasa kita ni banyak dosa dengan orang baik baiklah cepat-cepatlah kita maafkan orang dan cepat-cepatlah kita minta maaf dengan orang ada dua kena, dua benda kena buat nombor satu, kena maafkan orang nombor dua, kena minta maaf dengan orang sebab kita rasa bersalah dengan manusia baik apa berlaku kalau si uh, orang yang kita buat salah dengan dia tu ataupun kita buat dosa dengan dia tu meninggal dunia uh, apa yang terbaik adalah kita berjumpa dengan ahli keluarganya kalau ia berkaitan dengan duit contohnya hutang dan sebagainya tak bayar hutang dosa tu okay? kita bagi, pergi ke rumah ahli keluarganya ataupun ahli warisnya kita bayar pada ahli waris itu kalau berkaitan dengan harta ataupun kita sebut radul mazalim ha, kita pulangkan benda-benda yang kita zalimi di atas dia ha, contoh kita pernah pinjam apa-apalah pinjam kereta kita uh, apa nama tu hilangkan ha, kemudian ada hak-hak yang berkaitan contohnya hak bisnes contohnya Uh, patutnya dia dapat. Kita pergi potong line. Ataupun bahasa orang sekarang, ni, sailang. Ui, sailang pula. Ha, sailang lain dia. Ambil pula. Uh, tak boleh. Yang tu semua dosa. So, kita pulangkan balik. Ini kalau ada peluang-peluang yang untuk kita pulangkan balik, barang dan sebagainya, maka kita pulangkan. tu nombor satu. Kalau ia berkaitan dengan fitnah. Nombor dua, ya. kalau berkaitan dengan fitnah, cakap benda tak elok, telah uh, menaburkan apa nama perkara-perkara yang tak baik kita cerita kat orang tentang benda yang bukan daripada diri dia wajib kita melakukan pembersihan peribadi boleh ke kata macam tu uh, pembersihan identitilah uh, maknanya kita kena bersihkan balik dia daripada segala tuduhan segala tomahan kalau kita buat maknanya uh, di khalayak ramai di khalayak ramai juga kita kena bebaskan dia daripada pertuduhan kita kalau kita kata dia dulu salah kita tahu tengok-tengok rupa-rupanya dia tak bersalah maka kita kena bagi tahu tuan-tuan sebenarnya si fulan bin si fulan dia telah meninggal dunia apa yang dia buat kat dunia dulu sebenarnya dia tak bersalah aa, saya yang salah aa, mengata dia yang saya yang salah menuduh dia itu ha, kena buat nombor dua. nombor tiga, kalau lah tak mampu ha kalau lah tak mampu juga semua-semua tu kita buat kebajikan dan kita seolah-olah niatkan atas dia buat kebajikan untuk dia lah Ha, macam itulah. Itu paling akhir sekali. Wallahu ta'ala alam. Itu kalau dengan manusia. Kalau dengan binatang pula. Ha, jangan ingat binatang ni tak ada perasaan. Ha, Fi kulli kabir din ajar. Kata Nabi SAW. Setiap apa nama tu. Isi perut ataupun isi hati. Uh, makhluk Allah ta'ala ada pahala dekat situ. Bermaksud kalau ada pahala, ada juga dosa yang boleh dilakukan pada binatang. Tak ingat cerita perempuan yang dia ni baik tapi dia ni seksa kucing. Macam tadi ikir lah, sepak kucing kan? Oh, subhanallah, siang kucing tu, kena sepak. Ha, masih baik kucing tu bukan uh, bukan harimau dia sepaknya balik kita kan ha, subhanallah sepak kucing ha, perempuan tu abaikan kucing tersebut masuk neraka dia tuan-tuan Allah fi hiratin ha, kerana apa kerana kucing Subhanallah. Ada pula yang katakan, ada sengah katakan seorang perempuan yang tidak baik akhlaknya ataupun seorang lelaki yang tak baik akhlaknya, dia memberi minum kepada anjing. Nampak anjing sedang kehausan, dia pun turun ke telaga, ambil apa nama tu air dengan dengan kasutnya, lepas tu dia bagi minum anjing. Subhanallah. Masuk syurga dia kerana kerana perbuatan tersebut. Ha, kerana itulah contoh yang dirahmati Allah. Hatta wa inkana, ha, kita buat apa nama kesalahan kepada binatang, maka kita tetap juga ada juga dosanya di situ dan kemungkinan Allah SWT akan apa akan balas balik kita. Kerana apa? Kerana perbuatan ini, kita itu. Jadi macam mana nak buat? Kalau kita telah berdosa pada binatang, telah menzalimi binatang, maka banyakkan sedekah. Ha, dia panggil macam seolah-olah dia bukan sedekah ni maknanya bukanlah zakat, bukan bukan apa. Cuma dia anggap kafarah lah. Kita nak menghapuskan dosa kita atas dasar apa yang Allah Taala sebut innal hasanati yudhibnas sayyiat. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang kita buat akan menghapuskan ha, segala keburukan. Insya-Allah jangan ke mana-mana jumpa lagi selepas ini kita berehat seketika. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Para penonton yang dikasihi dan dirahmati Allah Ta'ala sekalian Kita telah sampai kepada uh, peringkat seterusnya dalam rancangan Tanyalah Ustaz Moga-moga perbincangan kita ini membawa manfaat Terima kasih kepada saudara Abdullah tadi yang telah bertanya satu soalan Yang memang signifikan dengan kehidupan kita Baik, kita sambung perbincangan kita dalam tajuk Diskaun Dosa <coughs> Dalam memahami apa maksud dosa. Sebabnya kadang-kadang tuan-tuan dan perempuan dan rahmati Allah, kita ni bila kita buat sesuatu yang kita tidak ketahui. Sebab tu Imam Bukhari sebut al apa ilmu qabla qawli wal amal. Ilmu dulu, kena tahu dulu sebelum buat dan sebelum bercakap. Ha, tu paling penting lah tuan-tuan dirahmati rahmati Allah. Yang penting kita nak tahu apakah itu dosa. Ha, kita nak belajar sikit apa dia dipanggil anatomi dosa tu. Oh, anatomi pula. Hmm apa dia struktur dosa tu supaya bila kita tahu dan pengetahuan kita tu akan menyebabkan kita boleh uh, uh, test ataupun kita boleh uji dan juga kita boleh tentukan sama ada ini dosa ataupun bukan. Ha, jadi perkara ni sangat penting sebab ia menjadi tanggungjawab kita. Kau tu kenapa pula nak kena tahu itu dosa? Sebab kalau tahu boleh jauh. Kalau tak tahu, ha, kan selama-lama tak tahu. Oh, uh, ustaz tak apa ustaz kalau tak tahu Allah tak Allah tak apa nama tak marah. Memanglah Allah tak marah. Tapi yang Allah tak suka adalah kamu tak belajar tu. Ha, kena belajar tu. Tuan <tid> nah, Allah. Baik. Uh, kita balik pada takrifan dosa. Nombor satu. Uh, sebelum kita nak sebut apa benda-benda yang yang boleh mendiskaunkan dosa kita. Uh, banyak benda tuan-tuan. Kalau dalam buku yang saya uh, ada depan saya ni. Satu buku yang cantik buku ni. Buku ni sebenarnya dapat free. Kalau orang pergi Mekah. Pergi uh, buat haji atau murah Boleh dapat free buku ni tuan-tuan. Uh, ni tak ada, tak ada nak jual-jual ni tuan-tuan. Ni memang free. Uh, ada dalam bahasa Arab. Dan juga ada dalam bahasa Melayu pun. Ada insyaAllah. Dalam bahasa Inggeris pun ada. Boleh tuan-tuan. Kalau pergi cari buku ni. Uh, buku apa ni. Uh, dia tulis buku tafsir. Al-Ashrul Akhir. Uh, tafsir 10 yang akhir. Uh, jadi tuan-tuan boleh tengok. Uh, uh, apa nama tu. Perkara tu. Kalaulah ada kesempatan. Kita ada dekat dalam ni hampir 82 perkataan zikir dan juga amalan yang boleh menjadikan dosa-dosa kita maknanya ada pahala yang besar dia mempunyai pahala yang besar yang boleh memberi diskaun maknanya boleh menghapuskan dosa kita subhanallah banyak tu 82 tu sempat ke nak sembang 3 hari kita ni subhanallah baik yang pertama sekali sebelum kita nak cerita semua tu kita dulu tentang dosa. Dosa ni apa? Apakah dia dosa? Dalam bahasa Arab dosa ni disebut azzambu. kena sebut betul-betul eh -betul, ya? azzambu. Al iaitu al-amru ghairu mashru'in yartakibuhu al-insan. Sesuatu perkara yang di luar daripada syariat yang dilakukan oleh manusia. Maknanya kalau benda itu tidak disyariatkan ataupun tidak datang sama ada daripada al-Quran dan sunnah ataupun daripada perbuatan para ulama dan para salafun as-salih maka ia dianggap siapa-siapa uh, man amila amalan kata Nabi SAW alaihi laisa alaihi amruna bukan daripada urusan kami kata Nabi SAW maknanya perkara tu tak masyruq pun dia buat-buat dia reka je hatta benda baik sekalipun kalau dia reka terutama dalam soal ibadat kalau benda-benda lain yang diharuskan tak apa yang penting ni soal ibadat ni kalau dia buat sesuatu penambahan ataupun sebagainya maka dia disebut melakukan dosa tuan-tuan jaga baik-baik ya ha, ataupun disebut aa, nama sinonimnya ismun jurmun maksiat disebut juga sebagai satu kesalahan satu perkara yang keji satu jurmun satu jarimah ataupun disebut sebagai satu jinayah itu pun dosa ataupun maksiat ha, itu dari sudut bahasalah Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan kita untuk kita aa, meminta ampun dan juga meminta diskaun dosa kita sebelum kita dengar apa arahan Allah Subhanahu kita terima panggilan yang kedua pada pagi ini assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh ya Ustaz. Waalaikumsalam Ya, sila. ya, Assalamualaikum Ustaz ya. ya Ustaz baik. Ahmad Usni yang dimuliakan saya Umar bin Abdul Majid daripada Felda Cini Timur Pekan Pahang. ya. Baik Ustaz Saya nak tanya Ustaz, ya, Ustaz ya. Mengenai inilah diskaun dosa ni ya. Ini ni ustaz ya, mengenai dosa-dosa yang besar ni ustaz. Saya rasa dosa-dosa kecil mungkin ada diskaun ustaz dan boleh dihapus dengan dengan apa dengan solat dan perkara-perkara yang baik ustaz ya. Ya, ya. Tapi bagaimana kalau kita melakukan dosa-dosa yang besar ni ustaz? Baik. Apakah ada diskaun dosa? Baik. Yang kedua ustaz ya saya hmm. nak tanya sikit ya. Hmm. Ini lari sikit dan tajuk ustaz ya. Minta maaf lah <laughs> ustaz ya. Kerana apa saya ni nunggu sikit lama ada ada pertanyaan ni tak sempat-sempat nak bertanya jadi saya tanya dengan ustaz pagi ini ya, ya. mengenai sekiranya lah Ustaz ya Baik. ada ke kematian di dalam kawasan masyarakat satu kampung ataupun satu daerah tu Ustaz ya Baik. apakah ada pendapat yang mengatakan kita tak boleh menggunakan pembesar, suara untuk memaklumkan kepada penduduk apakah apakah pandangan ini benar ataupun tidak Ustaz okay. itu je terima kasih banyak Ustaz Assalamualaikum Baik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian uh, perkara yang ditanya oleh sahabat kita tadi ada dua perkara, satu dalam apa nama tajuk, satu lagi luar tajuk. Yang nombor dua tu, saya jawab esok. Ha, so, ha, saya kena jawab esok ya, sebab yang nombor satu tu nak jawab dia punya cerita dia panjang sikit. So, Tuan saya minta esok, Tuan tolong bersama dengan saya, insyaAllah kita akan handle jawapan Tuan insyaAllah Insya ta'ala. Okay? Baik Tuan-Tuan, terima -tuan, kasih. Saya jawab terus yang soalan pertama. Soalan pertama ialah, uh, kalau kita melakukan dosa besar, dosa kecil mungkin diampunkan dosa kecil mungkin diampunkan tapi diampunkan dengan maknanya boleh settle lah dengan perkara-perkara kita buat istighfar salat, puasa zakat dan sedekah sebagainya tapi dosa besar macam mana pula Aa, sebenarnya dalam hal ini kita kita kena faham bahawasanya yang nak mengampunkan dosa itu Allah Taala maka Allah berhak untuk mengampunkan dosa sama ada kecil ataupun besar yang pertama sekiranya kita telah melakukan dosa besar perkara yang paling utama sekali adalah at-taubah yakni kembali semula daripada keadaan state kita sebelum kita buat dosa besar tu maknanya sebelum kita buat dosa besar tu kita rujuk balik kita taubat tinggalkan dosa tu tinggalkan itu nombor satu first kali tinggalkan baik bila kita tinggalkan dosa itu itu adalah satu step step permulaan yang mana Allah akan melihat kita oh dia ni tahu ha, dia ni tahu kesalahan dia dia tinggal kesalahan tersebut Maka satu step. Step yang kedua, dia melakukan apa yang disebut sebagai proses untuk dia kembali kepada keadaan ataupun fitrah beragama dia. Iaitu dia balik semula mentaati Allah. Dia tidak mensyirikkan Allah. Dia tidak melakukan perkara-perkara yang -perkara. dia benci oleh Allah. Yang penting, benda dosa itu ditinggalkan. Tuan-tuan yang terahmati Allah, ada satu kisah dalam satu hadis sahih mengenai antara dosa kecil dengan dosa besar. Sebab itulah bila kita sebut setiap perbuatan baik, dia akan menghapuskan kejahatan. Dan satu perbuatan baik, dia hapuskan ataupun dia ada pahala, sepuluh pahala kebajikan. Maknanya, <coughs> minta maaf tuan-tuan, walhasana -tuan. tu bi'asyari amsariha. Satu kebajikan, Tuhan bagi pahala dia berapa? Sepuluh. Tengok macam mana calculation dia. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada cerita tentang seorang manusia yang terakhir keluar daripada neraka dan terakhir keluar, masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Cerita dia waktu dia dah keluar daripada neraka tersebut Malaikat akan membacakan ataupun dibentangkan kepada dia dosa-dosa yang telah dilakukan yang telah diterima azabnya di dalam dalam neraka. Macam-macam orang apa nama tu keluar penjara lah ya. Orang keluar penjara, Uh, pegawai penjara tu baca Tuan, sekian-sekian-sekian Nombor penjara A123456 uh, Contohnya uh, Tuan telah melakukan kesalahan Contohnya mencuri uh, tabung masjid Mencuri uh, uh, tabung masjid masuk penjara Berapa tahun? Duh, uh, 10 tahun Ya, ramanya Subhanallah uh, Masuk 10 tahun Tuan telah melakukan kesalahan Sekarang ni mengaku tak kesalahan tu? Ya, mengaku Tuan telah menerima hukuman? Telah uh, okay. Tengok barang-barang tuan apa semua Ada yang ni barang-barang uh, ni semua okey tak ada masalah. Okey tuan, sekarang ni tuan boleh bebas keluar daripada daripada penjara ni. Ah uh, tu penjara, ah uh, penjara dunia lah. Penjara akhirat tu dekat neraka tu sama juga. Bila dah keluar dia seorang yang beriman, banyak melakukan dosa, kat luar dosa besar dia buat dosa kecil dia buat. masuk neraka. Dah Allah Taala basuh dosa dia dalam neraka itu bakar semua sekali dalam dalam neraka keluar. Bila keluar malaikat bagi tahu, bagi tahu kat depan tengok semua dia kata Hmm, betul aku mengaku dosa ni tapi dia kata ya rabbi dia kata dia kata lam ara asya'an qad fa'altuha huna dia kata ya Allah aku tidak pernah melihat bukan tak pernah melihat aku tengok dosa tapi aku tidak mendapati dosa-dosa yang lebih besar yang aku buat Aku tak nampak pun dekat dekat slide yang kamu tunjuk ni. Lebih kurang gitulah. Maknanya ditunjukkan dosa-dosa tu qad amiltu asya'an lam araha hahuna dalam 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 uh, hadis tu menyebutkan aku dah ada buat benda-benda lain maknanya dia mengaku pula dah lah kena seksa tiba-tiba dia mengaku pula dosa dia sekali lagi eh ada lagi dosa aku buat ni sebenarnya aku tak nampak pun dekat sini ada lagi dosa-dosa besar <coughs> kata malaikat sesungguhnya Allah telah mengampunkan kamu itulah rahmat dan rezeki daripada Allah subhanallah maksudnya dia ada dosa dia ada dosa lagi besar dia buat tapi dosa lagi hebat tu Allah Ta'ala ampunkan dia dah. Sebab apa? Sebab pertama sekali, dia telah ha, menjalani hukuman. Nombor dua, dengan rahmat Allah, Allah ampunkan dosa. Nombor tiga, dalam syarah hadis itu menyebutkan, ha, boleh tengok dalam apa nama tu syarah uh, hadis ni yang ditulis oleh Dr. Umar uh, Sulaiman Al-Ashqar. Dia, dia kata apa? Dia kata, uh, orang ni ada juga kebajikan-kebajikan yang dibuat di dunia dan kebajikan-kebajikan itu satu kebajikan sepuluh pahala maka kalau satu kebajikan kita buat seolah-olah kita boleh memadamkan sepuluh dosa subhanallah hebat tak hebat tuan-tuan ha, jadi dalam hal ni sebab tu saya kata jawapannya panjang sebab saya nak kena bagi faham kadang-kadang ha, orang yang berdosa ni tuan-tuan <coughs> saya kita semua berdosa tuan-tuan rahmatillah tak terlepas kadang-kadang ha, kita tak faham apa itu dosa dan tak faham kenapa kita boleh buat dosa sedangkan kita tahu itu dosa Ha, ini tuan-tuan penting ya. Eh? Sebab tu uh, orang yang buat benda baik dia akan hapuskan 10 dosa. Uh, so banyaklah buat kebajikan. Uh, ya, banyak buat kebajikan Ataupun kalau tak nak buat kebajikan pun Malas nak buat Jangan langsung buat maksiat Itu kaedah uh, Yang juga di, di uh, dicadangkan oleh Dr. Abdul Basit uh, Kita Tuan Guru kita Subhanallah ha, uh, Tentang yang dirahmati Allah Subhanahu ta'ala Sekalian InsyaAllah Moga-moga Apa yang kita dapat daripada pembincangan kita ni akan memberikan kita suntikan semangat maka ingat satu pahala yang kita buat 10 dosa yang kita dapat ampun insya-Allah di sisi Allah Subhanahu jangan ke mana-mana jumpa lagi selepas ini bersama kami dalam Tengah ustaz Like a Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian kembali semula kita dalam tanya la ustaz kita membincangkan tentang diskaun dosa kita membincangkan tentang diskaun dosa dan soalan daripada sahabat Cini tadi insyaAllah kita jawab besok Cuma saya bagi tahu dia punya hin dulu Dia termasuk dalam hukum hakam yang berkaitan dengan annayu ataupun kita menghabarkan ataupun kita memberitahu uh, tentang kematian. So ada perkara, -perkara yang dibolehkan dan ada perkara, perkara yang tak dibolehkan. So dia itu pun panjang juga. Jadi kita nak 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 apa nama tu fokus dulu hari ini insyaallah besok kita jawab ya. Baik. Eh uh, seterusnya bila kita sembang tentang dosa ni, uh, dosa ni bukan sahaja orang tu sendiri buat. Dia bukan maksudnya dalam uh, orang kata apa? seorang individu tu dia sendiri buat dosa itu untuk dia tapi yang paling uh, bahaya juga adalah dia mempromosikan uh, kita nak diskaun hmm. tapi dia promote pula supaya orang lain dapat saham dosa disebabkan oleh dia ataupun dia menjadi sebab kepada orang lain buat dosa ha ah, macam mana tu eh macam-macam boleh buat contohnya dia ajak orang uh, mengumpat dia ajak tu, dia promosi orang buat dosa. Maka dia menyebabkan orang lain turut melakukan dosa. Pertama. Nombor dua, dia menzahirkan dosanya di hadapan orang ramai. Orang pun tengok. Orang pun tengok. Eh, orang kata uh, cara juga benda ni. Oh, bahasa sekarang Cara agak benda ni kan. Uh, nampak macam okey agak benda ni. Macam, eh, macam best je. <laughs> Sebenarnya dosa. Orang ikut. Uh, ah, Man sanna fil islami sunnatan sayyi'ah siapa yang buat satu keburukan kata Nabi SAW. alaihi wasallam ni promote dosa nombor dua. nombor tiga, orang tengok dia orang jadi berdosa ah ha, macam mana tu <tuh> orang tengok dia orang jadi berdosa contoh ha, tak menutup aurat orang tengok kita jadi berdosa orang tu eh saya tak buat apa-apa pun betul kita tak buat apa-apa tapi peha kita yang buat apa-apa kat orang tu dada kita yang kita tunjulkan kat orang yang buat apa-apa kat orang tu. Rambut kita yang mengurai tu. Ah ha, tu maksud contohnya lah. Contoh. Dan ada lagi contoh-contoh yang lain. Ha, nak baru nak sebut contoh lain ada panggilan pula. Assalamualaikum warahmatullahi. Sila. Assalamualaikum ustaz. Salam. Ya. Yeah. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sila tuan. Uh, saya Haji Sukinon bin Muhammad Saleh daripada Sekudai. Ya, yeah, sila tuan. Ah uh, soalannya ustaz ya. Ya. Ah adakah uh, kita mem memperbanyakkan solat-solat uh, sunat mm hmm uh, memperbanyakkan solat iaitu macam-macam sunat lah. sunat tahajud contohnya sunat rawatib uh, ke apa mm -mm -mm. dan memperbanyakkan istighfar tu boleh mendiskaunkan kita punya dosa okey uh, itu saja padan nasihat Assalamualaikum Waalaikumsalam Haji Tukinun daripada Sekudai. masya-Allah uh, dia dah masuklah dalam topik tu sebenarnya apakah solat sunat istighfar apa nama tu dan perkara-perkara yang kita buat ni boleh mendiskaunkan dosa. Of course. Ha, itulah jawapan yang paling senang sekali. Of course. Memang dah ha, solat sunat perkara-perkara yang baik-baik. Sebab daripada semua kewajipan yang kita buat dalam dunia ini, kewajipan solat lima waktu, kewajipan puasa, zakat dan sebagainya, ada kewajipan-kewajipan tambahan. Kewajipan-kewajipan ha, tambahan. Maksudnya aksesori-aksesori tu. Ha, yang kalau dalam hadis menyebutkan kalau kita uh, dalam uh, apa nama tu salat uh, apa mafhumnya dalam salat apa nama tu uh, uh, apa nama dalam salat uh, maktubah salat yang wajib yang kita lakukan ada kekurangan ada kepincangan and then kita tambah dengan salat sunat ke akhirat besok Allah tanya pula dia ni melakukan salat ada tak salat-salat sunat yang dilakukan perkara-perkara lain yang dia buat wahai malaikat untuk aku hapuskan dosa-dosanya hapuskan kekurangan dia Ha, itu dia manfaat tu, aksesori tu, kita beli kereta nak-nak pasang aksesori, orang laki lah, orang laki dia badan dia tak ada aksesori mana, kalau orang laki pakai gelang, pakai rantai tu pelik pula nampak gayanya, eh apa pula dia yang pakai, itu pakai yang orang perempuan kan, so aksesori, orang laki kereta, tambah sana, tambah sini, exhaust peha dan sebagainya lah, contoh aksesori kan. Uh, rim patutnya rim tu 15 uh, aja dia boboh rim 18 dekat kereta walaupun kereta tu kereta kecil kan contohnya lah tuan-tuan ha, yang -tuan, dirahmati Allah lower pula tu aksesori tambah-tambah sana sini okey satu itu dalam hal dunia orang perempuan pun sama gelang-gelangnya macam-macam lah macam-macam macam macam-macam lah macam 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 lah tuan tuan ya bab tu nak aksesori bab amalan tak nak pula aksesori ha, aksesori amalan ni yang nilah solat sunat lah sunat apa pun daripada sunat-sunat mutlak ke sunat duha ke apa saja yang penting kita jaga yang, yang untuk memudahkan jaga dulu solat-solat sunat yang mengiringi solat-solat wajib ha, dia ada 10 dalam satu riwayat, ada 12 dalam satu riwayat. maknanya kita boleh uh, buat itu sebagai itu kemudian istighfar oh yang ni yang paling paling besar sekali lah Ha, paling besar. Tiap tiap kali kita kena istighfar, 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 istighfar. Banyak istighfar. Fakul rabbakum. Dalam arahan juga Tuhan. Ayat ayat Allah Ta'ala sebut tadi. Istaghfir Wastaghfir staghfir li zambika. Kamu kena istighfar kerana dosa kamu. Maknanya seolah-olah dia arahan daripada Allah. Maka kita banyakkan istighfar. Itu sudah tentu akan menghapuskan dosa kita insyaAllah. Memberi diskaun kepada kepada dosa kita. Dan panggilan surahnya pada pagi ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Ya, sila. Saya Haji Amir dari Belah Kedah. Ya, Haji Amir. saya ada soalan doa soalan ni Saya <laughs> tengok satu gay kalau kita buat baik buat kebajikan, kita dapat diskaun pahala Ustaz. Diskaun dosa? Ha, kalau kita oh, buat baik kita buat baik kita dapat diskon pahala. Ah, ah oh, okey okay. okay. Ha, tapi kalau orang yang subahat dengan diskon <laughs> yang dosa ni macam mana Ustaz? Macam mana? Tak nak lah, nasihat kalau dia tengok orang buat jahat pun tak nak nasihat. Oh dia tak nak nasihat baik baik. baik. Ah ha, dia megah-megah lagilah kata aku baikkan kerajaan tu dia lagi dia lagi, lagi sokonglah. Ah, okay. Mana dapat dia diskon dosa tu lah kan. Okey okey. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, contoh, Ustaz Haji Hamid kita kata macam mana kalau orang tengok orang lain buat jahat dia pula tak halang orang tu buat kejahatan. Apakah dia uh, apa nama tu dapat diskaun dosa ke macam mana pertama sekali kita tengok maratib ingkar al-munkar dia ada uh, uh, hierarki untuk kita mengingkari sesuatu perkara yang mungkar Nabi SAW sebut dalam satu hadis <coughs> man ra'a minkum mungkaran Hadis ini masyhur ya mar'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman atau kama qala alaihi salatu wassalam siapa yang melihat kemungkaran maknanya dia nampak dia acknowledge benda tu mungkar dan dia tahu falyughayyirhu biyadih hendaklah dia ubah ataupun dia cegah ataupun dia halang ataupun dia hentikan dengan tangannya. Fa illam yastati' sekiranya dia tidak mampu fa bilisani menggunakan lidahnya cakap tegur bisik tarik ini apa nama tarik tu tangan ya cakaplah senang cerita bercakap ataupun khabarkan bahasanya itu dosa. Yang ketiga fa illam yastati' fa biqalbi. ab'aful ad'aful iman. Kalau dia tak mampu maka dia berpada dengan diri dia, dia tidak menyetujui dosa tu. Sebab apa? Sebab ketidakmampuannya untuk mengingkari dengan tangan dan juga lisan. Okey, dalam tiga-tiga aspek ini, Nabi SAW bagi peringkat mengingkari satu kemungkaran. Kalau orang ada kuasa, siapa yang ada kuasa? Pemimpin. Siapa yang ada kuasa? Bos-bos kalau di syarikat. Siapa yang ada kuasa? Ibu atau ayah. Contohnya. Kita pergi kepada level ya. Orang-orang macam ni, dia ada kuasa. Jadi, dia boleh menggunakan kuasanya untuk mencegah kemungkaran. Contoh, macam mana seorang pemerintah yang menggunakan kuasanya untuk mencegah kemungkaran? Iaitu, menutup pintu-pintu kemungkaran daripada rakyat dia. Contoh, itu kuasa dia. Atau dia nampak rakyat dia buat kesalahan. Maka, dia engkarkan kesalahan itu dengan kuasa dia. Seorang bos... Dia nampak pekerja dia tidak salat melakukan dosa. Bos tu berhak panggil. Kadang-kadang eh, ni kesalahan pejabat panggil. Kesalahan dia dengan Tuhan, bos tak panggil pula. Kan? Sebab bos pun tak takut salah dengan Tuhan. Bahaya tu. Ha, ha Tuan-tuan, tentang, Bukan marah cakap dengan penuh perasaan. Eh. Ya? Ha, bos panggil. Eh, kenapa kamu semayang lewat? Contohnya. Ha, kenapa kamu ni? Ha, kita dahulukan uh, hubungan dengan Allah Subhanahu SWT. Ingkar muka. Kenapa kamu pakai pejabat datang macam ni ketat-ketat ni? Tahu tak? Saya pun tergoda. Oh kata bos pula. Ah, ha, <laughs> macam tu pula bos. Tak boleh lah. Eh. Maknanya, pakai macam ni. Kenapa? Ah, ha, janganlah pakai macam ni. ya, Boleh tak? Ah, ha, saya bertanggungjawab. Kamu di bawah saya. Ingkar muka dengan dengan kuasa. Baik. Nombor dua dengan lisan. Lisan macam mana? Ah, ha, contoh kita cakap. De. Jangan buat de. Tak baik. Contoh. Mudah-mudah je. Tak payah susah-susah. Tak payah pergi dia syarahan. Macam tanya Ustaz sejam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saya payah. Slow-slow ya. Pergi. Ha, uh, brother, oh ni tak boleh buat macam ni brother. Tak, tak elok eh. Ha, uh, ni dosa kita ni. Uh, contoh. Ha, uh, cik, tak boleh buat gini cik. Ha, uh, cik, uh, pakai elok sikit cik. Uh, contoh, cakap. Uh, kita boleh cakap, kita boleh pesan. Sama ada tak kira lah gunakan kebolehan kita itu dalam penulisan. Dalam apa, ada orang guna Facebook kan. Ha, uh, nak, nak ni uh, guna Facebook. Facebook ni pun macam-macam juga. Kena hati-hati ya tuan-tuan dan rahmat Allah. Uh, Kadang-kadang tersilap langkah kita boleh berdosa juga ya tuan-tuan. Baik. Uh, lisan. Yang ketiga dengan hati ya, macam dia tanya tadilah ya. Dia tak mampu, bukan dia tak mahu. Dia tahu itu dosa. Ha, jadi dia ingkar dengan hati dia. Sebab apa dia tahu it's not his premise Oh cakap komputihlah begini. Bukan premise dia. Bukan dialah orangnya untuk cakap. Ah ha, maksud dia tahu hat dia. Ay, kalau aku cakap pun tak ada manfaat, bukan tak ada manfaat apa, mungkinlah kesan tu akan tiba balik kat dia. Sebab apa? So dia tak boleh nak buat apa dengan kelemahan dia itu dia kata aku tak setuju dosa tu. Dia diam boleh tapi dengan syarat kita tak setuju dengan dosa tu. Mesti ada kebencian terhadap dosa tu mesti ada. Kalau tak ada maka diam itu juga mendapat dosa. Ha, diam yang tak ada disertai dengan kebencian itu dosa. Sebab seolah-olah kita meredai dosa tu di dilakukan. Contoh ayah tengok anak nak keluar rumah, pakaian tak ha, menepati ha, apa nama tu ha, pa, garis panduan syariah contohnya. Ha, pakaian tak susah. Ayah tu, ayah dia ada kuasa. Dia boleh halang. Eh, hey, hey, nak pergi mana? Keluar rumah. Uh, ayah pinjam kunci kereta? Tak boleh. Kuasa. Dia ada kuasa. Dia boleh halang dengan tangan. Dia boleh tarik anak dia. Masuk balik dalam rumah. Masuk. Ayah kata. kenapa? Kamu nak biar ayah berdosa dengan ka, biar kamu keluar macam ni? Ha, contoh ayah. Ini so, seorang ayah dia boleh buat. Ha, takkanlah ayah pula. Ayah dah tak mampu. Ayah pun kata tak apalah. Aku benci sudahlah anak aku macam tu. Tak boleh. Itu ayah. Ayah mesti. Ha, mak pun sama juga kedudukannya mampu dengan tu ha, contohnya orang bawahan misalnya yang tak mampu nak buat apa-apa dia tak mampu nak kalau dia bercakap pun nak bukan bukan baru nak tegur nak bagi salam pun orang atas tu dah tak jawab dah ha, jadi dia ingkar dengan hatinya tapi dia mesti ada perasaan ben, benci wallahu alam jangan ke mana-mana sama lagi selepas ini dalam katnyalah ustaz rehat seketika

InsyaAllah kita sambung perbincangan kita dalam diskaun dosa. Macam itulah tuan-tuan ni. -tuan, ya? Bila tak mampu, kita engkar dengan hati dan benci perbuatan tu. Cuma satu lagi tambah. Dengan niat kalau ada kemampuan, kita akan tegur juga. Ha, itu kena simpan niat insyaAllah ta'ala. Okay? Jangan diam je. Ha, aku tak pedulilah. Biarlah. Itu lantak dia lah. Eh tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ha, bukan lantak dia. Ha, sebab dengan kerana dia pun kita boleh berdosa. Okey, kena ingat tu ya. Baik. <coughs> kita kaji lagi apa di itu anatomi dosa. Hmm, anatomi dosa. So macam mana nak tahu benda tu dosa ke tidak? Benda tu dosa ke tidak? Dalam satu hadis, ada dua hadis uh, yang berdekatan. Kita baca dulu daripada uh, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Anwa Bilsah bin Ma'bad. Radulahum ta'ala anhu. Uh, dia mendatangi Nabi SAW. Jik, Nabi kata kepada dia Nabi bersabda Jik ta alu anil beri wal ism Kamu datang ni Kamu nak tanya tentang uh, Kebaikan dan juga dosa Tentang benda baik Ataupun kebajikan dan dosa Lalu kata Nabi SAW Dia jawab naam Lalu Nabi kata Istafti Qalbaka Tanyalah fatwa hatimu Apa maksud tanya fatwa hatimu bukan minta fatwa hukum. Ha, itu lain. Fatwa hukum minta dengan orang-orang yang berautoriti. <laughs> nak tanya hukum eh, Nak tanya tanya hati ni. Nak buat ke tak ni? ah ha, itu dia. Dan hati yang kondisi bagaimana? Dalam syarah hadis ini menyebutkan hati yang memang dekat dengan Allah. Barulah boleh beri fatwa yang baik. Tapi kalau hati itu hitam kotor, macam mana dia nak fatwa? Hati hitam, keluar pun hitam lah juga tuan-tuan. Allah. Tak ada orang kata dia ni ni nampak je macam ni ni hati baik. Tak. Hati menggambarkan apa yang uh, hati adalah enjin yang akan menggerakkan luaran. Subhanallah. Baik. Istafti qalbaka. Tanya hatimu. Albirru. Ha, ah, anin, kaedah yang Nabi bagi. Khudil kaedah. Ambil kaedah ni. Albirru matma'annat ilaihin nafs. Kebajikan, kebaikan, benda baik, benda saleh, amal saleh itu. Apa yang menyebabkan hati kita ini jadi tenang? Satu watma'anna ilaihi alqalb maknanya individu akan akan tenang dengan benda tu akan selesa dan hati juga selesa wal ismu ha, ada pun dosa maha kafir nafsi apa yang kita katakan macam gatal dalam dalam hati kita ni dalam dalam diri kita ni gatal sungguh ni wa taraddada fi sadri dan dia nak buat tu dia rasa macam ish nak buat ke tidak nak buat ke tidak nak buat ke tidak ha, macam tu wa in aftaka nasu aftauka walaupun apa yang di uh, dikabarkan oleh manusia dan sebagainya. Maknanya itu macam mana nak determine dosa ke tidak. Okey, panggilan yang seterusnya pada pagi ini. Assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Tak. ya, ya. Uh, saya Muhammad bin Sa'ad dari Melu, Kelantan. Kelantan. Lah. Okey, silakan. Oh, ya. Soalan Bagaimana saya. Ya, ya, Masalah pun ternak lembu di kawasan kampung ni. Ah, oh, sudah. Mana tu? Ah, uh, di kawasan kampung Melu ni. Iyalah, iyalah. Ah, uh, jadi masalahnya, Lembu diorang ni lepas berkeliaran di sekitar kawasan kampung lah. Oh. Jadi, termak tadi bila ada berkeliaran di kawasan kampung, tanaman-tanaman yang okay, like. diorang tanah kawasan rumah ni, ada yang dimakan, ada yang baik. dipijak. Kategorinya rusak lah kan? Baik, baik. Jadi, masalahnya tuan punya lembu ni juga, mungkin makan lembu dah juga. <laughs> dah diberitahu berkali-kali pun tak nak tambak lembu dia. Ya, yeah, ya. Yeah. Jadi bagaimana bila orang ramai ni, yelah orang tu tak sakit hati, mungkin orang ni sakit hati kan? Yelah, yelah, yelah. Ha, mungkin ada yang yang kurang sabar tu nanti lembu tu dipukul di apa atau sebagainya. Mm -hmm. ada ke dosa-dosa yang kianak kepada binatang tu, siapa yang kena Tanggung. Langui? Itu saja salah okay, saya. Okey, terima kasih saya. Oh, baik. <laughs> InsyaAllah. InsyaAllah. Ha, cerita pasal lembu. Hak ni pun masalah juga tuan-tuan teramat -tuan, -tuan Allah ya. Ha, jadi saya jawab kut bahasa luar lah. Mana, ya. kita jawab kut KL lah tuan-tuan ya. Baik. Ha, lembu, masalah lembu. <laughs> ha, dosa ada orang marah ke lembu tu. <laughs> sepatutnya yang nak kena tiba itu tuan dia, bukan lembu tu. Tuan-tuan <laughs> Allah. Ya. Subhanallah. Tak adalah pula kena pergi serang kawan tu ya. Pergi cakap kat dia, tuan, ini hak orang kita kena jaga ha, tuan jaga lembu ni ha, jaga dia bukan jaga lepas gitu tuan, tuan jaga supaya dia tidak apa nama rosakkan tanaman orang sebab itu berkaitan dengan rezeki berkaitan dengan orang lain lembu tu dia tak bersalah <coughs> ha, lembu tu tak tahu pun itu sawah pok mak. hok ni sawah pok Mat hok ni sawah pok Yah dia tak tahu pun dia main redah eh. dia main makan je ha, dia tak tahu tu pokok bunga rumah Cik Mina hok ni rumah Cik Yah tak tahu dia maksudnya Benda tu bukan salah binatang. Salahnya salah tuan. Lebih baik macam inilah persoalannya. Orang-orang kampung pun janganlah pukul binatang tu. Binatang tu tak salah. Halau pun sudah lah. Halau sudah. Yang paling maksimum mungkin marah tu marah juga. Dia maksimum dia tangkap lembu tu sembelih. Itu maksimum lah tu. Maksimum punya marah. Itu pun tak boleh buat. Bukan hak kita untuk buat benda tu. Hak kita adalah kita nasihat tuan punya lembu. Ha, betul dah tu hak pak cik tadi tu kepala tu main punya lembu tu bekurang macam lembu tu jugaklah main lah. sebab apa sebab tak jaga lembu dia maka hak haknya ha, sebagai kalau tuan tu pula mungkinlah tuan punya lembu tu dengar rancangan pada hari ni ha, kalau ada tanaman yang dirosakkan kena ganti kena kena balas balik cerita ingat cerita Nabi Allah apa nama Sulaiman Aa, dengan Nabi Allah Daud alaihi salam alaihi tu kan okey jadi cerita antara fatwa kedua-duanya tu aa, cerita pasal binatang jugalah pasal kambing yang makan binatang orang jadi tuan-tuan yang Allah yang tuan tuan jaga lembu tuan pula dah kecek kelate pula, pula maksud aa, tuan yang jaga lembu tu dia kena bertanggungjawab maksudnya kalau dah ada tanaman yang dirosakkan perlu ganti kalau perlu bayar kena bayar Ha, itu itu memang tanggungjawab kita. Tapi orang lain pula macam mana nak halang dia bukan halang lembu tu ha, halang tuan tu maknanya boleh laporkanlah dengan cara macam mana dengan cara laporkan kepada pihak yang berkuasa ke ha, pihak berkuasa tu contohnya siapa-siapalah yang berkaitan dengan kelembuan <giggle> yeah. bagi tahu cakap dia ni tak menjaga lembu dia lepas bebas gitu sampai orang lain jadi masalah ha, jadi bagi tahu supaya orang ambil tindakan bagi nasihat itu pun dalam konteks mencegah benda tu daripada berlaku. Ha. cuma jangan melibatkan, jangan berlakunya kezaliman. Dia buat zalim kepada kita, kita tidak ada hak untuk menzalimi dia balik. Ha. jadi kita kena buat dengan kadar yang apa nama sepatutnya lah. Wallahu alam. Moga-moga masalah lembut tu selesai lah insya-Allah pak cik dah. Okey, alhamdulillah. Baik, kita balik kepada <coughs> macam mana nak kenal dosa tadi. Dosa tu benda hak eh, cakap kelantan pula. Terus cakap kelantan jadi cerita. Dosa tu benda yang tersimpan dalam hati. Bila nak buat tu dia rasa ragu-ragu. Ish nak buat ke tak nak buat. Ish. itu satu. Itu satu karakteristik dosa. Karakter yang lain dalam hadis daripada Nawas bin Sam'an daripada Anin Nawas bin Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu, "Al-birru husnul khuluq." Kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Wal ismu dosa pula mahaka fi nafsi ataupun mahaka fi nafsika dalam hadis riwayat muslim mahaka fi nafsika apa yang memang macam seolah-olah Uh, menggaru-garu hati kamu. Lebih <laughs> kurang Subhanallah. Benda yang mencakari hati. Okey. Benda yang mencakari hati. Kemudian wa karihta an yattali'a alaihi an-nas dan engkau benci kalau waktu engkau buat dosa tu orang tengok. Ah, itu dosa. Tuan-tuan. Okay, itu dosa. Maka insya-Allah moga-moga dengan kita mempelajari tentang dosa kita tahu kita dapat jauh daripada dosa. Sama-sama kita kita doa kepada Allah SWT agar kita disabatkan dalam dalam keimanan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ufil lana zunubana. Allahumma ufil lana zunubana. Allahumma ufil lana zunubana. Allahumma inna na'udhu bika al hawri ba'dal kawr. Allahumma inna na'udhu bika al hawri ba'dal kawr. Allahumma inna na'udhu min al-hawri ba'da al-kawr rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa -akhirati hasana, qina adhaban wasallallahu ala khir khalqihi muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah insyaallah jangan lupa temu janji kita esok dalam rancangan tanya ustaz sama-sama kita meneruskan tajuk di dosa ila liqa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah. Rubbing.